Okay, tadi kita baru buat unboxing video with my mom untuk telekung dan juga this tote bag dan sejadah. So this time around, my telekung will come with this tote bag. Colour nude, hitam dan juga kan ada design ni kan? Design macam ni. So dia datang dengan telekung yang I dah tunjuk sikit dekat Instagram tu kan. So datang, setiap pembelian telekung will come with this bag, this tote bag. Boleh pakai untuk bawa ke masjid, ke umrah dan sebagainya. Dan kita ada tiga jenis, tiga colour berbeza untuk sejadah yang nanti kita tunjuk semua dalam dah puas tukar, dah improvise, baru kita approve, print. Apa pun, yang penting selagi kita tak puas hati, kita tak akan orang kata apa tu, pasarkan produk Nelofa. Kita ambil kira semua orang punya pandangan lah. Kita nak buka yang lagi tu kan. Warna putih. Yang ni memang cantik. This is my favourite. Putih bersih. Kita kan kalau pakai telefon. Tapi kalau nude ni disesuaikan untuk perempuan. Okay, ni banyak lelaki yang suka. Lelaki akan suka. Tapi kalau kita pakai telefon yang hitam, kena matching dengan sejadah hitam ni. Sangat cantik sebenarnya. Yes. Kita lain daripada orang lain. Disebabkan lain daripada orang lain bila kita like bag macam ni untuk pergi ke masjid. Mm-mm. So, why? Satu di kalis air. Yeah. Hujan ke tumpah air ni, not a problem. And you can put all the things that you need. Nak tak botol air ke? Or even handphone boleh juga. I dah try lah. Memang boleh support. Maksud sebab dia punya pocket ni, kita tunjuk ke dalam. Dia adalah, dia labu. Besar juga lah. This size. Kadang-kadang kita boleh buat. So, besar-besar ni pun akan buat juga kalau masuk dalam kain ni. Kalau masuk dalam kain ni. Pakai sebab apa ni, kita kena ikut semua saiz badan kan. Even dia punya line pun just nice. Dia tak terlalu. Dust bag ni memang kalau beli memang akan datang macam ni. Yes. Nampak eksklusif kan bila ada bag ni. Telekung ni. Telekung okey. Okay, kita buka. Tapi lagi eksklusif. Bila tengok dia datang dengan sejadah ni sebenarnya. Oh, you know what? Boleh simpan ni untuk tak slipper. Untuk kalau balut kan. Masukkan slipper dalam ni. Lepas tu kita masukkan dalam bag ni. Okay, now I'm going to talk to